Orang Malaysia ni memang paling penting kereta tu macam mana sekalipun, yang penting design. Design orang Malaysia ni. Design luar dia tak adalah begitu cantik, tapi boleh dikatakan cantik untuk dia punya konsep boksi-boksi dia. Tapi belakang kalau time tengah memandu, time kereta bergerak, tak adalah, sebab mana ada orang nak buka pintu time kereta tengah bergerak. Dia berfungsi kalau korang tengah parking tepi jalan, tiba-tiba dia detect ada kereta datang towards kan. Buka pintu, kena sebat. Dia ada function yang tu. Model kereta paling laku sepanjang 2024 Oktober, nombor 11, jatuh kepada Jayco J7. Biasanya orang Malaysia, bila kita dengar je nama kereta-kereta daripada China, daripada Korea ataupun brand-brand baru yang kita tak biasa dengar, mesti kita macam tak nak beli ataupun kita skeptical. But this one berbeza eh. Kalau korang tengok dalam list ni, Jayco J7 dia mendapat tempat nombor 11. Bulan lepas, Oktober 2024, kereta model kereta paling-paling banyak diregister dekat JPJ, iaitu 1579 unit. Saya dah review kereta ni. Ah, nampak guruh. Belum nak let's go lagi dah guruh. Saya dah review kereta ni waktu kita comparekan sikit dengan Range Rover Velar hari tu. Tapi kali ni saya nak buat review lebih detail. Dan kalau korang perasan, memang dah banyak gila atas jalan raya. Kadang-kadang dekat satu traffic light saya nampak lebih daripada satu biji Jayco J7 dia terserempak kan. So kereta ni dah start nampak banyak atas jalan raya. Apa sebab orang Malaysia boleh terima model yang ini dan apa resepi dia boleh dikatakan dia berjaya? So review lengkap segalanya tentang Jayco J7 dalam video ni guys. So let's go, let's go, let's go. Biar jalan berliku, takkan ku perlahankan laju. Biar kabur mataku. Korang tengok kereta ni, bentuk dia cantik tak? Bagi saya cantik sebab dia nampak boxy, dia nampak lain sikit. Biasanya orang zaman sekarang dia kereta dah kuncup-kuncup, tirus kan. Tapi yang ini dia boxy, nampak klasik tapi modern. Tapi sebelum saya cerita detail lah package yang ada kat dalam kereta ni yang membuatkan macam orang kita boleh suka kat kereta ni kan, saya nak cerita dulu pasal list ni. Korang tengok list ni. Nombor 1 Beza, Azia, bla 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 bla, sampai nombor 10 X50. Bawah nombor 10 tu sikit lagi J7 ni dia nak masuk dalam top 10 bulan lepas Oktober 2024. Dan korang tengok bawah J7 tu ada apa? HR-V, Persona, Arus, Alphard tak boleh kira sebab dia campur dengan kereta-kereta Recon kan. Corolla Cross, S70, X70, Yaris CR-V, banyak kan. Antara salah satu faktor yang saya dapat kesan adalah package dia memang lengkap. Tapi yang paling utama bagi saya, kenapa Jayco J7 ni dia boleh jual laku, orang Malaysia suka, sebabkan harga dia guys. Dulu saya bagi tahu dalam video yang sebelum ni, sebelum dia launch, kita expect harga dia bawah 200,000. Tapi bila dia keluar launch, memang semua media waktu tu, saya, semua media ataupun semua maker lain macam terkejut beruk. Harga dia, dia keluar dengan dua varian. Yang ini all wheel drive, harga dia RM148,000. Tapi yang bawah sikit tu two wheel drive, harga dia RM138,000 je eh. Okey, kalau korang tengok kereta ni daripada tepi, daripada sisi, bentuk dia memang boxy macam Range Rover eh. Korang tengok, dia punya door handle dia terkeluar, kalau kita lock dia akan termasuk lah eh. Dan spoiler pun cantik juga, datangkan 19 inci GT tyre eh, GITI, GT Comfort. Okey, lepas tu side mirror dia korang tengok memang agak cantik. Korang tengok bentuk muka dia pun dah garang, dengan lampu checkered flight dia, dengan lampu bawah dia LED tu kan. Dan dia ada gigi-gigi macam grill yang memang cantik. Dan saya suka dia hitamkan bahagian sini, korang tengok nampak macam Range Rover lah kan. Memang dia orang kata kereta ni design dia inspired by Range Rover juga. Dan bahagian belakang pun boleh tahan cantik, ada logo J7 besar kat sini, dan sebelah sana tu all wheel drive. Lampu belakang dia pun berbentuk LED checkered flight. Lepas tu ada tulisan Jayco besar kat sini, dan lampu belakang dia kalau korang tengok malam-malam dia akan straight panjang, ada warna merah macam ni eh. Lepas tu dia macam ada menari-nari sikit kat sini, dan dia ada dia punya vertical reflector
dekat sini menampakkan kereta ni nampak gah dan nampak lebih tinggi lah. Actually size kereta ni tak begitu besar sangat macam Range Rover Velar. Size dia saya boleh katakan lebih kurang macam C-segment SUV biasa lah kan. Bawah tu korang tengok ada diffuser kiri dan kanan, si ada chrome lagi, memang cantik. Cuma boot space dia agak kecil sedikit eh. Boot space dia dikatakan dianggarkan dalam 420 liter sahaja. Bawah yes ada tyre spare berserta original size tyre 19 inci dengan sport rim tadi. Ada toner cover. Actually 420 liter tu dia tak campur dengan bahagian atas ni. Cuma kereta ni pun tak begitu square sangat, dia ada macam kupis sikit. So korang kalau tutup ni pun tak boleh top up banyak bahagian atas tu lah kan. Tapi bagi saya cukup sebab kereta ni dia boleh lipat lagi seat dia secara 60 dan 40 split. Ni adalah bahagian dalaman dia. Boleh dikatakan cantik, tapi apa yang menarik sekali adalah giant screen dekat tengah-tengah besar ni eh. Korang tengok, saya ada cakap sebelum ni saya tak berapa suka kalau macam Tesla dia ada giant screen dekat tengah-tengah tu, dia tak macam flush kan. But this one at least dia ada beberapa physical button dengan dia punya everything dia proper. Proper, ada signal stick, dekat steering pun ada button, gear knob dekat sini, driving mode dekat sini, dan dia ada juga meter cluster dekat sini guys, tak berkongsi dekat giant screen ni. That's why yang ini saya rasa walaupun dia tak nampak flush, tapi at least dia ada continuity di antara dia punya dashboard design. Dia nampak, korang tengok dia punya aircon vent dia vertical. Biasanya orang melintang kan, dia vertical. So bila saya masuk dekat dalam kereta ni, dia macam mix of feeling. Oh mewah, tapi bila saya pegang, alamak kantoi. Especially daripada segi button-button ni, dia banyak macam free play. Dan siap ada sekali dengan head-up display eh. Dan satu lagi, korang tengok kat atas ni, ada sunshade panjang sampai belakang eh. Besar gila. Apa yang saya nak highlightkan kat sini adalah korang tengok dia punya gear knob ni. Saya pernah cakap kan macam jet fighter punya gear knob. Actually dia memang ada function-function dia eh. P tekan kat sini. Ni ada M, ada manual. Boleh tekan untuk korang pergi ke manual mode. Dan dia ada plus minus dia. Dan kat sini, ni pun salah satu dia punya highlight kat kereta ni adalah driving mode dia. Korang putar je macam ni. Okay, kita start daripada eco mode. Okay, dia ada satu eco, normal mode, sports, sport mode, snow mode, mud mode, sand mode, off-road. Off-road mode. Ada tujuh guys, ada tujuh driving mode yang berbeza-beza eh kat dalam kereta ni. Tapi sebelum tu, korang tengok sini ada satu wireless charging. Sini saya rasa tak. Dan dia ada kompartmen besar kat bahagian bawah ni. Korang boleh letakkan kucing kat situ. Ada power outlet macam-macam. USB port pun lengkap. Satu lagi, dashcam dia dah built-in kat atas ni eh. Lepas tu, dia punya cup holder. Okay, dia ada macam bahagian center tengah-tengah ni. Korang boleh letakkan kad ke touch and go, letakkan phone lah kan. Cantik macam itu eh. Korang tengok dia punya kompartmen bahagian tengah ni memang besar, siap korang boleh sejukkan air. Dia macam chiller, aircon akan keluar kat sini. Okey, dan korang tengok, tara, boleh letak tisu. Tapi ni korang boleh letak tisu yang korang beli yang macam dalam plastik tu kan. Tapi kompartmen dia okey, cukup. Parking brake dekat sini. Bawah ni ada satu kompartmen kecil, korang boleh letakkan smart tag ataupun kad touch and go korang. Cuma satu lagi, door pocket dia agak cetek sikit. So kalau letak apa-apa, mungkin kalau buka pintu mudah terjatuh. Yes, dia ada electric power seat eh. Cuma dia tak boleh adjust ketinggian peha korang. Tinggi rendah seat boleh, tapi dia ada lumbar support. So banyak arah jugalah kan, mungkin dalam 12 arah. Kalau korang adjust seat, korang nampak dia akan keluar screen yang ini. Korang boleh tukar kepada driving position ataupun rest position. Korang boleh set, saya tak pasti nak set dia macam mana. Tapi dia tak ada yang macam 1, 2, 3 tu lah kan. Mungkin dia akan ada driving position, rest position macam tu lah. Tapi at least ada. And satu lagi korang tengok, dia pakai speaker Sony. Cuma saya tak sempat lagi nak buka lagu Bumbam Bumbam. Dia punya seat dia pun okey. Sejak saya naik kereta ni untuk kali pertama, saya rasa seat kereta ni macam senang untuk saya cari sitting position. Tapi satu benda yang memang best, tak ada kat semua kereta, iaitu kereta ni dia ada 360 degrees camera eh, secara 3D. Okay, transparent. Dan korang boleh juga cari yang tak transparent macam gini. Korang tengok guys, boleh rotate. Memang clear dan besar, memang membantulah kalau korang nak parking. Ni separuh transparent lah. Ataupun transparent habis macam ini. Banyak lagi lah, banyak function ada kat dalam kereta ni. Ada Apple CarPlay, Android Auto. Cuma satu benda yang kita belum sentuh, iaitu daripada segi dia punya sistem safety. Advanced Driver Assistance System, dia didatangkan dengan ADAS 2.5. Of course dia ada autonomous emergency braking, lane departure warning, blind spot monitoring system, rear cross traffic alert. Tapi ada satu lagi benda yang saya tak jumpa lagi kat kereta lain. Nanti Amir terangkan. Dia ada kat seat belakang.
First kita mula dengan aircon vent dia. Aircon vent dia satu sahaja. Dia bukan macam kereta lain kan, dia ada dua, kiri dengan kanan. Lepas tu dia punya problem satu dia, bila korang ke kiri sangat dia akan tutup terus. So susahlah untuk bahagian kiri nak dapat aircon. And then daripada segi dia punya sitting position, korang tengok saya punya space ni, lutut dengan seat memang jauh. Bawah ni pun ada space lagi kat kaki. Lepas tu headroom memang tinggi. Seat dia memang selesa. Belakang tak didatangkan dengan ventilation dengan heat seat. Depan saja ada. Lepas tu dari tight support bawah ni cukup. Kalau korang perasan kan, dia punya ni macam ada extra sikit. So dia boleh support korang punya tight lah. Lepas tu yang menariknya, yang kereta lain tak ada tapi Jayco J7 ni ada, dia akan ada keluar dua line lampu warna oren tau. Kalau kata korang nak buka pintu, depan ada side mirror, boleh tengok kan belakang. Tapi untuk passenger belakang, takkanlah korang nak tengok. Dia macam effort sikit kan. So, once ada trafik daripada belakang nak datang ke depan, dia akan keluar lampu kat sini warna oren. So bila lampu ni menyala, menandakan akan ada kereta, akan ada motor yang datang daripada belakang. So itu adalah salah satu safety features yang saya rasa tak ada kat kereta lain. Kereta ni je ada. So Jayco J7 ni didatangkan dengan enjin 1.6 liter TGDI, turbo gasoline direct injection dan dia pairkan dengan 7 speed DCT dual clutch transmission dan enjin 1.6 turbo tersebut dia boleh produce lebih kurang 194 horsepower dan 290 newton meters of torque. Not bad. Kita try sikit. Ya, yeah. Daripada segi power memang tak ada masalah. Mungkin ada sikit turbo lag, korang rasa macam dia lambat sikit delivery dia, tapi dia tak obvious sangat lah kan. Kadang-kadang orang kata lah, brand yang mungkin belum terkenal ni power dia betul ke macam tu kan. Ada tak 290? Yes, ada guys. Ada. Memang ada rasa 290, 190 horsepower, 290 Nm of torque. Tu memang korang immediately dapat rasakan. Kalau nak dibandingkan dengan kereta lain yang ada power lebih-lebih kurang macam tu, mungkin lebih kurang juga macam Proton X50 ataupun X70 yang 3 cylinders baru tu 1.5. But this one lebih dekat sikit lagi dengan Mercedes C200 ataupun BMW yang previous generation yang dapat badge 320i ke 520i ke, yang lebih-lebih kurang. Daripada segi dia punya handling dia, yes, nampak kereta kat depan kita tak dapat nak tunjuk sangat dekat korang, tapi saya dapat rasakan dia punya handling dia agak sikit more kepada comfort setup, a little bit floaty, tidak begitu rigid. Sebab nombor satunya, kebanyakan dekat China diorang punya faktor jalan raya dia berbeza dia tak banyak selekoh sangat, banyak jalan yang lurus, dan kebanyakan kereta-kereta sana memang setup dia nak more kepada comfort, bukan nak macam German car lah kan, yang betul-betul rigid, betul-betul sporty, whatever kan. Daripada segi sound, NVH, noise, vibration, harshness, okey, walaupun tak se-okey kereta-kereta yang biasa. Kalau korang drive kereta-kereta Jerman ni, lain, tengok pada harga dia lah. And daripada segi dia punya fuel consumption dia, dikatakan enjin 1.6 turbo tersebut dia memakan lebih kurang 14.3 km per liter. So 14 km per liter itu angka yang saya dapat. So 14 km per liter tu bagi saya quite fair juga, not overclaim. Tapi pada owner-owner yang 1,000 lebih 1,579 yang beli bulan 10, please komen kat bawah ni macam mana minyak fuel consumption kereta ni, dan komen juga apa problem. Sebab setakat ni saya search yang nampak macam begitu kritikal belum ada lagi, saya tak pasti. Owner-owner Jayco J7, please komen kat bawah ni, sharekan pada seluruh rakyat Malaysia supaya benda ni dapat jadi satu guideline untuk orang yang teringin nak beli kereta ni lah kan. Meanwhile, sekarang kita mungkin dapat jumpa jalan yang macam agak twisty sikit, dan kita cuba cari sports mode. Sport mode. Okey, kita tukar pada sports mode dan kita try tengok sikit dia punya handling. Saya tak berani sebab hujan dan kereta ni agak floaty. Kereta ni kalau nak katakan handling yang sedap, tak. Tayar dia menggunakan tayar GT Comfort. Bagi saya bukanlah tayar yang begitu sesuai untuk korang bawa gila-gila dalam keadaan basah sini. Tak berani, saya terasa skidding. Emir ada cakap beberapa hari dia bawa kereta ni, dia terasa macam agak sikit understeer ataupun oversteer. Tapi apapun, kereta ni all wheel drive, so dia dapat cover, traction cukup, tak ada masalah. So that's it guys, Jayco J7, sebuah model yang setakat ni video saya shoot ni nampak macam
antara model yang bakal berjaya. Dia bukan sahaja model China untuk hari ini yang paling-paling banyak dijual, nombor satu, tapi dia juga nombor satu model SUV segmen C dekat Malaysia ni yang paling-paling banyak dijual daripada segi dia punya harga, functionality, spesifikasi dan daripada segi dia punya nama. So that's it guys, thank you so much pada korang yang menonton video ni sampai habis. Hope video ni bermanfaat untuk everyone. Dan thank you so much pada korang yang dah subscribe. Tapi pada korang yang belum subscribe, saya doakan mudah-mudahan one day korang terbuka hati juga untuk bantu saya untuk klik button like dan klik button subscribe dekat bawah video ni guys. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah, Emir, Daniel dan seluruh warga Nazenko, salam strategy, fight and conquer.